Dan ini satu nikmat yang sangat besar yang kita takkan mampu syukuri selama-lamanya iaitu nikmat iman yang Allah campakkan daripada sejak lahir sampai sekarang. Mudah-mudahan kita hidup dengan iman dan kita mati dalam iman dan kita dibangkitkan dengan iman yang ini yakin dan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu akbar. Sebab apa? Kalau kita tanyakan, kita kadang tak sedar benda ni, tak sedar bahawasanya kita ada iman yang pelik. Daripada sejak kita kecil Ustaz, Ustazah cerita pasal apa? Pasal Nabi Musa belah laut. Percaya tak? Pernah tak kita tanya balik Ustaz tu? Ustaz, dia betul boleh belah laut. Macam tak logik ya? Lepas tu dalam Al-Quran cerita bahawasanya Nabi Muhammad dengan telunjuk, jari telunjuk belah bulan pun kita percaya. Benda tak logik kan? Tapi hari ini, saintis bila dah boleh menerokai bulan melalui satellite dan sebagainya, mereka dapati bulan memang ada skar Memang ada parut Dan mereka percaya Memang bulan pernah terbelah dua dahulu Jadi apa kata umat Islam itu memang betul Walaupun sama ni mereka kata kita gila Kita tak waras Sebab percaya semua dalam Al-Quran Akhirnya mereka sendiri terkejut Apa yang umat Islam yakin dan percaya memang betul Bila mereka menyupai satu kawasan yang ada kesan Memang betul bulan apa ni Laut pernah terbelah dua dulu yang selama ni kita sebut, kita yakin dan percaya. Daripada kecil lagi, bila cerita je daripada aku yang kita percaya, di mana datangnya keyakinan ini, Allah yang beri dalam hati kita keyakinan ini tanpa perlu bukti. Kalau orang bukan Islam, semua perkara perlu bukti. Perlu ada uh, fakta sains. Baru mereka boleh terima itu satu kebenaran. Tapi umat Islam yang Allah kurniakan iman subhanallah tidak perlu semua bukti itu cukuplah al-Quran yang memberitahu kita dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam subhanallah. Jadi kita kena pastikan dan tak berhenti belajar untuk memastikan amalan kita mesti daripada sumber ni al-Quran dan juga sunnah. Dan yang ketiga ar-ridha bil qalil, redha dengan yang sedikit. Redha dengan banyak mudah, redha yang sedikit itu payah. Kadang ramai juga suami tak cukup dengan seorang, tak reda dengan seorang. Ha, Contoh lah kan, bukan suami kat sini lah kan. Kalau kita tanya orang lelaki kalau ada peluang nak tambah ke? Nak, tak nak? Nak, laju je ustaz kan. Ha. Kalau ada peluang, tak ada peluang tu sebab takut bini ke bini menakutkan? Ha, tak tahu kan mana satu tu kan. Orang lelaki yang sabar, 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 ada keinginan, kemudian dia sabar, insya Allah Allah akan kurniakan dia. Sekurang-kurangnya, kan kalau dengar ciamat Ustaz, Ustaz Ahmad Dusuki tu, lelaki yang soleh akan diberikan 70 orang bidadari syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan kata yang poligami itu bukan lelaki yang soleh. Maksudnya ada nak, ada keinginan, tapi tak Uh, mendahulukan yang lebih penting ataupun sangat menjaga hati isteri itu dos, uh, apa ni satu pahala yang besar isteri tak mampu dan sebagainya dia menahan keinginannya insyaallah dia tergolong di kalangan orang-orang yang soleh orang yang, orang yang berpoligami tapi dan keadaan ayah mampu juga orang yang soleh ha kan tak sebutkan nanti ada yang kecil hati okey subhanallah redha dengan yang sedikit harta yang sedikit mungkin tidak ada anak mungkin tak ada kawan Mungkin tak ada apa-apa Subhanallah Redha dengan yang sedikit Ini di antara tanda-tanda ketakwaan Mungkin sedikit dari segi tenaga Kerana sakit dan sebagainya Yang keempat Wasti ada dubiyah rahil Iaitu Mereka bersiap sedia Untuk hari akhirat Ataupun hari kematian Kalaulah kita tanya ni Ibu-ibu Ayah-ayah Tuan-tuan sekalian Puan-puan sekalian Dah bersedia belum nak mati Tuan-tuan Haji dah bersedia belum nak mati? Subhanallah, belum kan? Sampailah mati, sedar-sedar dah mati kan? Dok belum, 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 sedar-sedar dah mati. Hari ini kita biasa mendengar khabar kematian orang lain dan kita terkejut. Biar betul dah meninggal dia semalam baru jumpa. Biar betul minggu lepas baru jumpa. Biar betul dia kamu dia lagi sehat lagi, terkejut dengan kematian orang lain dan ketahuilah kita paling terkejut dengan kematian kita sendiri. Subhanallah. Itu kita paling terkejut. Ya Allah, Dendam mati. Umur dah 70 terkejut lagi. Umur dah 60 terkejut lagi. Sebab apa? Kita sangat kurang melakukan persediaan-persediaan untuk mati. Contohlah kan tanya ustaz kat depan ni kan? Nama apa dah ustaz ni ya? Ustaz Ustaz Kamal. Ah ha, subhanallah Ustaz Kamal. Biasa dengan Ustaz ni ha, Dulu pernah belajar sama-sama Dekat Kuza Dulu panggil Kuza sekarang Uniza Maksudnya umur memang tak sebaya Jadi Ustaz ni glamour Sebab pelajar antara pelajar yang tua Maksudnya masa tu kan umur pelajar Sekitar 20 lebih kan Tiba-tiba masuk Ustaz yang Kurang muda bukan tua Minta maaf Ustaz ya Yang kurang muda bukan rakan sebaya Rakan setua lah kan jadi bila tu Ustaz Kamal ni jadi glamour di kalangan pelajar. Maksudnya dia masuk dalam keadaan dia dah ada ilmu, orang yang dah ada pengalaman yang banyak, tiba-tiba masuk belajar sama-sama dengan kita kan. Okey Ustaz Kamal contohnya lah kan Ustaz. Satu hari Ustaz pergi buat medical check up sebab nak pergi ke ni. Nak pergi ke nak nikah lah contohnya kan. <Konstatkan thế> <Özell großes> kan nak nikah kan, oh, laju je angguk. Orang rumah ada tak kat sini? Ada. Ada ah. Ha? Ini cerita dulu, cerita dulu masa nak nikah dengan uh, ustazah. Saya panggil ustazah juga lah kan. Mana satu ustazahnya kan? Ha, okey subhanallah. Tak apa ah. Ha? Ha, tak apa. Ha, saya gurau sikit. Okey, Ustaz Kamal. Nak buat medical check up. Lepas tu doktor pun check lah semua ni daripada ujung rambut sampai ujung kaki check semua kan. Buat MRI, ha, buat X-ray, buat semualah Lepas tu bila dah check tu doktor kata, ustaz minta maaf, ustaz Kamal. Ustaz ni dah tak lama dah ni. Lagi sebulan je lagi masuk. Ha, doktor cakap lagi sebulan je lagi. Jadi tak nak nikah lagi tu. Ha, tak jadilah. Selama ni kita duduk dengar ustaz, ustazah kita baca buku, kata mati tu bila masa, kita kata kita percaya. Tapi tak buat juga persiapan. Mati tu anytime, anywhere, mana-mana, bila-bila, macam mana keadaan akan mati. Tapi bila pergi jumpa doktor, doktor bagi bukti sekian-sekian, ada sekian-sekian. Kita tak boleh buat apa-apa. Sebulan je masa tak payahlah di hospital. Ambil masa kat rumah je. Apa yang berlaku kepada Ustaz Kamal? Selepas doktor cakap macam tu, tinggal sebulan. Apa yang berlaku? Oh memang tidur dalam masjid. Update status dekat FB, siapa nak cari den, cari kat surau sekian-sekian. Cari kat masjid. Siang malam kat masjid. Dan mungkin masa tu jadi suami yang paling soleh lah. Tak ada dah marah, sekarang pun tak marah. Isteri pun cuti sebulan, tak apa saya masak. Buat kerja apa semua jadi isteri uh, suami yang paling soleh. Dan mungkin kalau ada simpanan RM20,000 lah masa tu, sedekah tak? Habis, sedekah habis RM20,000. Kalau ada RM40,000, RM40,000 Sebab tinggal sebulan lagi Betul kan? Update status, saya minta maaf dengan semua orang Dan saya maafkan semua orang Yang kedua, saya halal hutang-hutang orang Pada saya, saya halal semua, anggap sedekah Sanggup buat semua tu, tu. Subhanallah Maksudnya, mungkinlah lepas tu Yang mulai setiap malam Yang biasa malam susah juga nak bangun Ni bangun tengah malam boleh baca dua juzuk kalau tak ada muka surat dah tidur kan Ha, puasa hari-hari subhanallah. Sedekah semua amalan kebaikan boleh dibuat. Ini suatu tanda apabila keyakinan bahawa mati itu sangat dekat. Mati itu bila-bila masa. Keimanan tentang mati itu sangat dekat. Ia boleh mengubah seseorang itu. Boleh ubah. Zahir batin dia boleh berubah. Subhanallah. Lepas tu cukup sebulan. Rasa macam okey ni kan. Ustaz pergi jumpa balik doktor tu. Doktor pun buka fail. Ustaz Kamal, Masya Allah minta maaf salah Kamal. Ha, salah orang rupanya. Ha, ha. Nama sama. Kamal bin apa semua sama. Umur pun sama. Salah fail. Jadi salah orang. Agak-agak nyosal tak hari tu sedekah RM20,000 tu? Nyosal. Nyosal. Kalau boleh pergi jumpa balik orang tu kan? Ada lebih tak? Itu hari ikhlas, ini hari kurang ikhlas sikit Tak jadi nak mati Tak jadi Doktor kata sehat, ambil file betul sehat Tak ada masalah ha. Dan agak-agaklah ustaz Kembali asal tak perangai lama ha. Kan sebelum tu ada masjid je Kembalilah pada sama Ada kedai mama, ada kat situ, ada kat mana-mana tempat lain kan Mungkin kembali semula lah kepada akhlak Maksudnya amalan-amalan yang lama Tidur yang sedap, makan yang sedap dan sebagainya Sebulan tu makan pun tak sedap Yang sedapnya zikir, baca Quran itu yang sedap Sebab itu kalau kita nak tengok Benda ni berkaitan dengan iman kan Ada ketikanya iman kita naik tentang mati Bila kita ziarah kematian bila kita ada orang terdekat, ada orang yang meninggal dunia. Bila kita hadir majlis ilmu cerita pasal kematian, iman kita meningkat. Inikah hadis Nabi SAW Al-imanu yazidu wa Iman ini bertambah dan juga berkurang Al-imanu yazidu bita'ah wa yakus bil ma'asiyah Iman ini akan bertambah dengan melakukan ketaatan ataupun ibadah Dan iman akan berkurang bila melakukan maksiat Sebab itu bila kita malam tu tak mampu nak bangun kiamul lal Mungkin sebab siang kita ada banyak buat maksiat Walaupun bukan maksiat yang nampak jelas Mungkin mata kita melihat banyak benda yang lawa apa-apa yang mendedahkan aurat dan sebagainya. Mungkin telinga kita hari ni banyak dengar gosip. Tak habis-habis cerita politik. Bila cerita politik, cerita pasal pemain politik, orang yang terlibat politik bukan kata tak boleh, tetapi orang yang banyak bercakap perihal orang lain dia akan kurang hisap diri dia. Orang yang kurang bercakap perihal orang lain, dia banyak hisap diri dia. Orang yang paling bertuah adalah orang yang banyak menghisap dirinya ketika hidup, maka ringan hisapnya di akhirat. Orang yang kurang menghisap dirinya di dunia maka beratlah hisapnya di akhirat. Nabi bersabda khasibu anfusakum qabla an tuhasabu hisab diri kamu sebelum kamu dihisab. Hidup ini waktunya beramal tanpa dihisap. Mati besok waktunya dihisap tanpa peluang untuk beramal lagi. Subhanallah, Allahu Akbar.